Hi, welcome to my channel and my first video. So tadi Fitri pergi jog. Lepas balik jog, Fitri ada singgah dekat gerai yang jual makanan petang-petang. Macam kopek lekor, ayam goreng, pisang goreng. Tapi dekat situ yang paling menarik perhatian sekali ni, makanan yang berasaskan begedil. Okay, so Fitri decide nak beli tiga-tiga ni. Okay, so kat sini ada tahu begedil. Okay, ada popiah begedil and ada begedil yang biasa. Okay, so let's try. Okay, so first kita try yang ni dulu lah, yang begedil biasa. Okay, actually dia ada bagi sekali kicap tau. Kicap yang pekat lah. Let's see lah. Tengok ni. Kicap dia memang pekat gila. So, bismillahirrahmanirrahim. Kentang dia lembut. Tanda lembut gila. Dia punya kicap memang pekat dan padulah rasa dia. Okay. Okay, sedap. Memang sedap gila. Okay, so tadi Fitri dah try begedil biasa ini. So yang kedua Fitri nak try tahu begedil. Okay, ni tahu begedil dia. Okay, dia ada bagi cili tau, cili. Tapi Fitri lebih suka yang ni. Okay, sebab rasa dia lagi wow, menyengat. So dalam ni, cabai ini kita ambil, letak dalam ni. Okay, kita letak dalam tahu ni. So, bismillahirrahmanirrahim. Berapa kali nak bismillah ni? So, okay lah. Sedap. Sedap. Dia punya tahu crispy. Maybe dah kurang lah crispy dia sebab dah sejuk. Tapi saya rasa kalau dia makan panas-panas lagi sedap lah. Dia punya tahu tu crispy. Memang sedap guys. Punya kentang sama macam yang tadi tu, yang begedil biasa tu, cuma dia dalam tahu. Apa yang paling win sekarang ni? Sambal kicap dia. Memang pedas, memang pekat dan rasa cukup lah, secukup rasa. Sedap. Tak menyesal berhenti tepi jalan je ni. Memang sedap. Okay, tadi Fitri dah try begedil biasa dengan tahu begedil. So yang last tinggal popiah begedil. Nampak je crispy tau. Okay, sekejap. Kita try yang ni. So isi dia nampak macam okay lah. Sekejap. Okay. So, sama kicap dia. Dia macam ni. Fitri dah baca bismillah tau. Ah.
terkata. Perfect. Dia punya kulit popiah dia crispy. Inti dia memang tak kedekut, memang penuh full. Ayam banyak. Isi ayam dia letak banyak. Memang sedap. Sambal dia sedap. Okay, so Fitri dah rasa tiga-tiga tu. Bagi Fitri, tiga-tiga tu sedap. Dia ada rasa tersendiri. Okay. And berbaloi dengan harga. Kalau yang tahu begedil tu, 4 ketul RM6. Kalau yang pop yang begedil ni, 3 ketul RM5. Kalau yang begedil saja tu, 1 ketul RM1. So, berbaloi lah dengan rasa yang sedap macam ni. Kat mana lagi nak cari kan? Okay. Dia tak kedekut isi. Sebab memang sedap gila. Memang dia kalau makan tu non-stop. Masa nak makan, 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 makan lagi. So, sampai situ je video Fitri hari ni. Jumpa lagi. Bye-bye.